Kau ingat ni apa? Boleh tiba? Silakan. Apa yang kau pandai bercerita? Cerita ini adalah mengenai... M. Betul lah dia. Cerita ini adalah mengenai Bidin Azharifah, seperti yang anda tahu daripada film bagian kita pertama, yang pada kali ini sudah mengambil keputusan untuk berkahwin dengan kekasih hati yang berada di Thailand. Ya. Jadi dia mengambil keputusan untuk pergi ke sana kerana kekasihnya sebelum jumpa mak bapak dengan adik brother dia. Ya. Kan, untuk minta kebenaran. So pergilah dia dengan keadaan tu terumbang ambing dia ke sana. Dia tak stabil. Ayah tak stabil dia dengan nak pergi ride seorang-seorang pasal kononnya nak apa, ini misi dia lah. Tapi misi dia akan dihalang oleh pelbagai-pelbagai rintangan kerana satu, bila ni sengal-sengal bangang. Kedua, dan juga dendam yang membara daripada filem pertama. Yeah. Yang ada menjadi benda yang menghalang beliau daripada menyempurnakan tugasan beliau. Yeah. Iaitu berkahwin dengan kekasih. Boleh? Betul-betul. Kan betul. Dekat lah. That's right. Lebih kurang itulah kan? Jangan. Kalau bercerita habis, aku tak tengok lagi pula. Sebab sini cerita lagi best. Okey. Kenapa Afli duduk kat sana? Sorry. Pasal kita dah buat movie. Kita dah buat. Dan pada bulan, pada 14 saya bulan March, movie yang paling best adalah movie ni. Tak ada movie lain yang best. Kan? Takkan buang masa tengok cerita putih dan tengok cerita ni. Pasal cerita ni memang pada saya adalah satu yang sangat berbeza dalam industri filem Melayu, yang dah lama tak ada filem komedi yang sebegini. Ya, betul-betul. Dekat dengan masyarakat. Ini khas dia pada saya lah. Khas dia is macam dream khas lah. Kalau kita tengok, tengok dia punya list of pelakon-pelakon lokal Malaysia, memang hebat-hebat. Ini adalah antara pelakon-pelakon yang memang top-top sekarang dan yang top-top dulu. Yang bergabung dalam satu filem. Kita ada pelakon-pelakon Thailand yang sangat baik. Dan diorang bukan setakat muka je. Bila kita lihat diorang punya seni lakonan diorang, diorang sentiasa bagi 100%. Dan memang seronok kerja dengan diorang. Betul. We're happy working with Thailand class. Ya? Dah? Okay, macam Habis okay nak tanya. Mana? Ni. Thank you guys. Okay, thank you. Soalan boleh keluar sendiri ya? Yes. Dengan kehilangan mata harus lebaci, yeah, dan juga tulang fish, do you feel any pressure coming into the franchise, taking on a new role? Usually bila kita masuk, aku jawab pasal putih ke pasal Melayu? Campur-campur. Okay. Usually when you go into a project, there is expectation. And when you go into this project especially, it was done by my brother, which is Arwah Salim Bacik, which he did something really good for Michael Skata pertama. He created a character which was very outstanding for me. You know, to watch a film like that. As a filmmaker, you see people designing characters which are good and memorable. So when somebody's got a very memorable character for you to step in, there is pressure. But what I can do is give the best that I can. So I added in some research on my part on how to give this character a bit more colour, make it something a bit more different than Abah Arun punya character. But still ada dia punya own cuteness, ada dia punya own characteristic lah. Yeah? Nak punya? Wow. Soalan untuk kita ni, kita dah baik kita tu adalah ikut pada yang pertama. Yep. Jadi apa evolusi watak kita daripada yang pertama dengan yang kedua? Evolusi memang tak boleh nak buat apa sebab watak dia Bidin Azharifah. Saya tak boleh tukar watak dia kepada hantu wah ataupun hajibat. Tetapi dia punya jalan cerita yang kena bertukar. So lebih matang tu. Lebih matang. Yeah. Lebih matang. Sebab dia nak kahwin. Betul. Dan selebihnya
aksi-aksi yang perlu saya besarkan lagi, dia punya emosi, dia punya spirit, semua dia, dan selebihnya bahasa putih lah. Bahasa putih. Ada kemarahan ada untuk bahasa putih? Stun latihan tak adalah satu tahu kan Malaysia. Sampai kat set, oh kena bergaduh kan ini? Oh, abang. Abang. Kau ingat ni apa? Polisi bu? Abang Afi. Silakan. Jadi untuk Abang Afi sendiri, untuk watak-watak dalam, kita dah tahu Abang Afi daripada baca-baca pertama dan baca-baca pertama. Saya tak ada. Saya tak ada dalam baca pertama. Okay. Saya tengok je baca pertama. Jadi pengalaman dalam apa tu? Kita sampai dengan Abang Afi ini berlaku lepas saya dah saya berhenti buat filem untuk seketika, dah berapa lama untuk fokus dalam untuk televisyen saya cuba sebutan nama sebab so bila Helmi buat projek ni paper saya, dia tanya saya tentang boleh tak dia buat sesuatu karakter yang kita ada ni, karakter ganti arwah Abang. So mula saya cakap, mula fikir dulu nak buat ke tak kan, pasal kita pun dah lama tak shooting kan. Kita dah tinggalkan dunia tu kejap. So, tapi bila buat balik, dia macam, oh, aku ingat balik kenapa aku buat filem dulu kan. Aku ingat balik kenapa aku dulu gila buat filem. Pasal itulah, dia punya semangat cerita kawan kita antara pelakon, antara kru. Semangat nak berkarya. Semangat nak berkarya, nak bagi yang terbaik untuk hiburkan orang di bawah gam, di rumah. Itu yang saya dapat kan. Jadi terima kasih kepada Helmi kerana bantu saya untuk dapat pilih balik untuk filem, dan saya harap betul-betul filem ini berjaya. Alright, Cik Afi Zaki. Saya Zaki daripada majalah kecantikan. Baik. Boleh saya tanya kenapa Cik Afi lebih flawless sekarang? Bila cakap muka macam pink color je. Saya tahu. Aduh. Let's enter, let's enter. More flawless. Yeah, question for K. Yeah. So there was a previous actress for Saya, which was in the first film. And now you're bringing the character of Saya. So did you have any notes coming into this? Or did you bring your own rendition of Saya? Actually, to be honest, I just bring my... I bring my own, you know. I just like... make myself understand what kind of girl is this, and I adapt with myself. So yes, Kapoor in the movie is not, how to say, is same as me, but more crazy than normal of it. Yeah, and I think you guys will like her a lot, yeah, you know. Yeah. Yeah, actually she's attractive so much. Yeah. And let's watch in the movie. If you wanna know, let's watch the movie. Yeah.